Kenapa dia macam tanya lambai-lambai tu? Saya harap tuan boleh kongsikan sebarang maklumat. Okay, kita baru saja selesai menonton filem Bopeng, filem psycho thriller plus komedi yang mana pelakon di sebelah saya ini, Johan Azhari, pertama kali melakonkan watak-watak orang kata babak-babak komedi. So kita tanya beliau tentang macam mana boleh orang kata mahu menerima orang kata bergandingan dengan Nabil sebagai memang sangat-sangat teruja. Saya bila dapat tawaran, saya tanya siapa gandingan saya. Saya akan berlakon dengan Nabil Ahmad. Wow. Saya memang seorang pelakon yang berkarakter. Apabila dapat tawaran komedi, saya sebenarnya takut nak buat. Sebab bagi saya memang sukar untuk saya melawak. Sebab saya bukan pelawak. Tetapi bila saya dapat tahu yang gandingan saya adalah seorang pelawak terkemuka tanah air, Nabil Ahmad. Oi. Nabil Ahmad jarang-jarang berlakon, saya kena buat ni. Sebab saya percaya dengan kredibiliti dia, dengan bahan lawak dia, kan. Ternyata mengenali Nabil Ahmad, dia memang seorang pelawak yang brilliant bagi saya. Dia membantu saya banyak sangat dekat filem Bopeng ni. Memberi idea memberi luar kotak katanya? Ya, sentiasa ada je di luar kotak. Itu dialah yang secara spontan, itulah Nabil Ahmad. Jadi memudahkan saya untuk belajar lawak, untuk berlakon lawak. Saya berterima kasih kepada Nabil Ahmad kerana saya tengok preview tadi Bopeng, wow, masya Allah, macam ni cantik jadi dia. Alhamdulillah, syukur pada Allah. Saya jadi kuli sampai mati sini. Pertama kali menonton Bopeng tadi? Pertama kali. Okey, mungkin kita nak tiga lah keistimewaan filem ini di mata Johan Azhari setelah menonton tadi, tiga. Apa yang orang kata memanggil penonton-penonton, peminat-peminat you khususnya untuk datang ke Pawagam menonton filem ni? First, filem ni dia tidak stres, dia tidak memerlukan audiens untuk terlampau banyak fikir. Kedua, filem ni dia bukan saya saja yang ada, tetapi barisan pelakon yang ramai. Terutamanya sekali adalah Fauzi Nawawi dan juga Eli Suryati. Dua tu memang sangat-sangat saya sanjung dan hormati setiap karya beliau, setiap karya mereka. Dan yang ketiga, harus tonton filem Bopeng kerana saya percaya sekarang pun musim cuti sekolah dan akhir tahun. Jadi habiskan bonus, habiskan cuti, belanja anak-anak. Anak-anak pun mesti happy sebab filem ni, filem genre dia komedi dan insyaAllah itulah dia tiga poin yang saya nampak akan menguntungkan kita semua, akan buat kita semua datang ke panggung untuk tonton Bopeng. Okey sekali, babak yang tak dapat dilupakan dalam filem ni. Babak Eli Suryati tu memang saya sangat-sangat tak sangka lah dia boleh buat macam tu. Cameo. Walaupun cameo dua scene je Budi, tetapi saya sangat-sangat tersentuh dengan dia punya logat yang dia bawa tu tak macam dia yang sebenar. Menunjukkan brilliantnya dia seorang aktor. Memang best lah Kak Eli. Sama kita promote. Sama-sama kepada anda, terus menyokong budi.com dan datanglah ke panggung bermula 22 Disember nanti, Bopeng. Pilihlah tari-tari yang sesuai yang anda ada masa. Bolehlah support, sokong filem tempatan, insyaAllah. Alright, sama-sama kita menonton di mulai 22 Disember ini. Datang beramai-ramai menyokong filem tempatan di Pawagam yang berdekatan dengan anda. So, jangan lupa untuk subscribe YouTube channel budi.com juga. Okay, bye. Bye, Budi. Thank you. Welcome, Budi. Malam-malam saya buat overtime. Eh, aku nak lumba tau. Tiga, jalan. Ha? Tiga, jalan. Satu, dua.